um, what is the plan that we are going to cover within these two days ataupun these two day workshop eh? so the first one you need to know that the statistics is actually a tool ha, itu you kena tahu dulu statistik ni sebenarnya tool apa maksud tool what is a tool ha? Huh? alat kan alat dia hanyalah satu alat yang digunakan untuk solving a problem correct or not what is our problem Ha. Ini namanya set induksi. Kita bagi panas badan tu. Enjin belum panas lagi ni. Enjin dah panas sekejap lagi. Baru anda start kicap lah. Masa tu komputer pun start panas. Oh. RAM dia berfungsi. Okay. What is the problem actually? That you have. Problem is actually defined as your research question lah. Ataupun RQ. We are going to talk about it uh, later on. So in in term of a uh, nutshell, statistics is actually a tool that you are going to use to make a decision. So, that is a simplified process. Lah. You want to make a decision. What kind of decision? A statistical decision. So, when we talk about statistics, we are going to focus more on the numerical data. So, we have a few types of research study. For example, we have a qualitative study. You know qualitative? Have you been uh, taught about the qualitative study before? Qualitative is more on the perception. What do you feel? What do you think about it? And then people will try to explain about their uh, feelings and so on. This one un fall under the qualitative study. Yeah? And then we have a quantitative. Yeah? Quantitative. So, our vision is actually to tackle this one. Lah, quantitative study. Okay. A part of that, you need to understand also about the variable. What is the variable? Variable is also known as the PU. What is a PU? Pencetus Umar. Eh? Bukan. Eh? PU is what? PU. Bukan PPUM lain. PU. <laughs> what is PU? pemboleh ubah saya dah bagi jawapan apa tadi kan saja tanya, tanya balik eh pemboleh ubah eh. so pemboleh ubah how many uh, types of variable that you know of tiga yang pertama dipanggil sebagai iv betul eh ha, ini iv also known as what independent independence day eh independence day 31 ogo eh independent variable eh <laughs> awak semua macam macam tak suka je saya bahan-bahan ni -bahan tak suka right, awak suka yang skema eh <laughs> Oh, first time jumpa makhluk ajaib macam ni. Ha, ah, okay. I just want to give you know about DV? What is DV? Dependent. What is dependent? Dependent variable. Okay. Biasanya, usually, when we talk about independent variable, we already talk about the factor. Okay, factor that may influence something in terms of the dependence variable, which is the outcome. Eh? outcome. So, dalam research medicine ataupun health science, biasanya factor ni also known as risk factor lah. Okay, and then the outcome, also known as the HE health effects. So this is what you are going to do like in a letter on when you do some research. Yeah? Are you going to conduct a mini research? Yes, yes or no? Yes. Then yes, yeah. you are can do a very simple uh, version of a research question that you are going to develop a certain hypothesis and then we are going to test the hypothesis and then after that uh, you are going to make some decision uh, based on that hypothesis. Yeah? Okay, after IV DV, so lagi apa lagi? What is the next variables that you know of? Control, eh? Control variable. Have you heard about this? Control variable? Pernah dengar tak? Control variable. Control variable contoh apa? Contoh you buat kajian eksperimen kan? Ha, you ada experimental group and then you ada the control group. Kalau you buat kajian observation, you akan ada control mechanism. Apa cara you nak control? Inclusion and exclusion criteria. Have you heard about it? Pernah dengar tak? Inclusion dengan exclusion criteria? Tak pernah dengar kan? Eh? Kriteria pemilihan, kriteria tidak dipilih. Tak pernah dengar eh. Nanti dalam research method you akan belajar lah. Kalau tak pun nanti you tanya pada cikgu yang ajar research method. Ya. Yeah. Okay. Inclusion and exclusion. Alright. So next is what? Exclusion. Lagi apa lagi? Ha, ada banyak lah. Kita ada moderator variable. Ha, moderator variable dan lagi satu adalah confounding. Confounding. Yang ini kalau you tak sure you boleh belajar kat sekolah pondok lah. Sekolah pondok tahu kat mana? Kat universiti lah kat universiti. You belajar kat universiti Eh? Alright. Habis. Itu yang pertama. So the next one, you need to understand about scale of measurement. Scale of measurement. So my note that I wrote also on this jamboard, you can retrieve it uh, free of charge. Eh? Scale of measurement is being divided into four. You need to understand about all this scale of measurement. Atau dalam bahasa Melayu dipanggil apa? Skala. Skala apa? Skala Likert. Bukan eh? Skala pengukuran lah. Measurement kan pengukuran. Allah masya Allah Muhammad eh. Anda punya bahasa Melayu kena mantapkan lagi eh. Macam saya. <laughs> Ha, Kalau saya nak gelak, boleh gelak. Eh, tak ada masalah nak gelak, nak ketawa, nak keluar masuk. Tak payah eh, minta kebenaran. Keluar je. Jangan eh? ha. keluar ikut tingkap sudah. Eh? Uh. Okay, there are four different types of scale of measurement uh, that usually being used uh, or defined differently lah, by your medical officer or any specialist. So, yang saya cerita ni uh, in a basic uh, biostatistical manner. Eh, the first one, we call it as a nominal variable. Nominal variable also known as a, as a what? As a categorical data. Uh, categorical. Contoh categorical data apa? Apa apa contoh categorical data? Male female lah. Male female adalah contoh a very simple categorical data. Race, Gen, gender, race, lagi apa? educational background. Lagi? Apa lagi? Age ah. Ha. Age ah. Ha. Age ni saya letak tepi dulu. Ha sebab age ni kadang-kadang anda suka buat dia secara nominal. Nanti saya cerita kelebihan what is the uh, benefit and also disadvantages using the age as the nominal. I will go into discuss about it later on eh. So, the first one is nominal. The second one is interval. Saya ajar ni laju no ke ataupun uh, awak yang slow? So far so good lah kan? Agak laju kan? Eh? Agak laju lah a bit lah kan? Uh, sebab saya sebenarnya recap balik ya, ni. Ini sebenarnya perlu diajar dalam kelas research methodology. Belum dibentangkan langsung lagi. Kelas CCRM dah diajar apa-apa kelas? Just sebab? Just for taklimat lah. Oh, belum start kelas pun lagi. This is the first also defined as a categorical data but have the arranged order eh. This one is order, order list, categorical data. Contoh Likert scale. Pernah dengar? Skala Likert. Skala Likert ada berapa jenis? Ada dua jenis skala Likert ya untuk maklumat tentang perempuan. For your information, there are two type of Likert scale. The first one is Likert scale. Eh? The second one is Likert-like scale. Apa dia? Ha, Likert scale. Lagi satu adalah Likert light -like scale. Kenapa saya kata Likert light? -like? Likert light -like ni contoh kosong sampai 10. Ni tak pernah ada di bawah skala Likert. Tapi dia Likert light -like scale lah. Ataupun skala yang dibuat seperti Likert. Dan nah, Likert scale memang satu hingga lima je. Okey, faham? Ini berdasarkan apa yang dimaklumkan oleh ulama-ulama sains sosial. Okey. <laughs> Alright. So, ini anda kena jelas. The next one is actually the type of data. Eh. The type of data ni, scale of measurement ni contoh. Anda tanya orang, adakah anda jantina lelaki ataupun anda jantina perem perempuan. So, the way that you ask are going to generate this kind of scale ataupun data lah. Iaitu kalau orang klik lelaki, maka data lelakinya tu akan direkodkan di dalam repository atau sistem computer lah. Ataupun dalam kamu punya questionnaire. So, kamu pun akan rekodkan lelaki. Betul? Ada ada nombor tak lelaki ni? Ha, ada nombor dari segi jumlah berapa lelaki tu. Betul tak? Ha, nanti data kamu akan collect untuk 100 orang responden. Lelaki, berapa orang yang jawab daripada 100 orang ini? Jelas? Itu contoh nominal data. Understand or not? Okay, the next one is actually the interval. Interval similar like nominal. But the difference is they have the order rank. Example macam like scale ni tadilah. Apakah perasaan anda datang ke kelas yang panas bersama dengan pensyarah yang cakap laju pada pagi ini? Ha, satu, sangat tidak setuju kepuas hatian. Ataupun lima, sangat puas hati. Ha, macam itulah. So, anda akan tanda. Satu, dua, tiga, empat, lima. Ha, macam tu. Itu dipanggil Likert Scale. Jelas ke? Jelas kan? Dia dalam urutan menaik ataupun menurun. Boleh. Tak ada masalah. Okay. And then the next one. Ini also known as uh, categorical data ya. Eh. Nanti kalau awak belajar dengan pencarah perubatan ataupun doktor-doktor kadang-kadang dia kata ini categorical data. Ini adalah data kategori categorical. Last. Okay. Next is the interval. Interval and then another one, the last one will be the ratio. What is the difference between interval and ratio? The interval is actually zero have no meaning. And then for the ratio, zero got meaning. Okay. Faham ke tak faham? Mungkin tak faham lah kan? Okay, saya bagi satu contoh perumpamaan. I'm going to give you some analogy. A very simple one. If I give you a quizzes on the IQ, for example. IQ kan, ujian IQ. Pernah jawab ujian IQ daripada Mensa. IQ manusia biasa yang masuk belajar universiti berapa? Tak tahu kan? Right? Tak tahu. Uh, sepatutnya IQ orang yang normal dan sihat lebih daripada 100 lah. Kalau anda pandai, budak universiti pernah masuk universiti, pernah belajar dekat pengajian tinggi, awak kena dapat skor lebih 120. Kalau lebih 160, lebih 210, anda dah level Albert Einstein lah. Ha, kalau bawah daripada 180, 90, itu kategori masuk air lah. Bawah lagi, dia panggil kicap jalanan lah, macam tu. Ha, itu contoh eh. Saya bagi anda soalan Mensa, you pun jawab. You pun dapat markah. You dapat markah berapa? 8. 8? So, adakah you are not genius? No. It is because you do not want to answer because you want to have your breakfast. Contoh. Jadi zero ataupun apa apa value yang ada tidak memberi makna. Faham eh? Ma makna hafi hazil zero? Nothing. Because it is not represent something. But I give you another example. Itulah yang dipanggil data interval. Okay, jelas eh? Itu contoh data interval. Score markah IQ. Score markah ADCT statistik Encik Sai. Kan? Awak akan jawab soalan nanti. Markah penuh 10%. Nanti awak beritahu awak nak berapa persen daripada 10. Jangan minta 100. Ha, minta bawah sikit daripada 100 kan? Ha. So, saya pun bagi. So, data itu menunjukkan anda akan menjawab soalan. Itu adalah contoh data interval. So, we have another one which is the data ratio. Data ratio ni, cara nak tahu zero have meaning. Example, you have a temperature, you have the water. Water, if you put inside the freezer, what will happen? It will transform into ice. So, on zero temperature, it become ice or very cold. And then, in term of more than 100, it will become vaporized. Dia akan jadi water vapor. So, kosong tu ada makna. Itu dipanggil interval dan ratio. Nevertheless, ratio ke ataupun interval, kedua-dua kotak yang saya colorkan warna hijau ini, di dalam SPSS dipanggil sebagai SCALE. Scale. Ataupun data skala. Ataupun, doktor-doktor pakar akan kata ini sebagai data konti-continuous. Setakat ni jelas? Tak jelas? Nak repeat balik daripada Assalamualaikum tadi dari pagi. <laughs> Boleh follow kan Boleh follow You follow me Follow on call Unfollow unfriend already Boleh eh Saya okay. <laughs> continue lah eh Alright so now Let us begin about what we are going to learn About the statistics So a lot of thing that we learn already uh, In term of uh, variable Scale of measurement Lagi apa Apa lagi Apa yang telah anda pelajari tadi Can you please uh, Try to think about what we already learn before We learn about the scale of measurement It's Divided into four And then we learn also about the type of variables. We have uh, at least 5 types of variables, of variables. And then we know about the statistics kan. Dah, dah nampak lah. Dah faham kan. Eh? Ha, apa yang saya ajar ni boleh kepakai sampai anda buat PhD. Jangan risau. Sama je. Nanti kalau anda buat degree ke. Buat master ke. Benda ni sama je. Dia takkan berubah pun. Ha. Alright. So the next step is actually. You are going to understand about what we call as the statistic in nature. So we have two type of statistics. So I'm going to talk about something like this. Statistics are going to be divided into two that you are going to learn under your curriculum. The first one is the descriptive statistics. Descriptive. Nama pun descriptive. It is also meant for describing. Apa dia? Describing. You are going to describe the nature of data. Okay. And then we have the another one. We call it as the inferent inferential betul eh inferential also known as the hypothesis testing ya yeah? yang ini dipanggil sebagai hypothesis testing bukan hypothesis eh? itu badak air yang ini panggil hypothesis okey so far so good ini dua je anda akan belajar susah ke senang macam susah lah kan macam susah siapa first time belajar statistik hari ni okay, kalau saya tanya dia apa itu mean dia tak tahu apa itu average dia tak tahu juga mustahil lah kan. Anda pernah belajar dulu kan zaman SPM dulu at least uh, fundamental of the math. Betul kan? Anda pernah belajar. Lagi pula anda student ADCT. ADCT ni biasanya dia mesti terror fizik dengan matematik eh. kalau dua-dua ni dia tak boleh jadi ADCT ataupun R&R punya personal. Okay, so we are going to describe the nature of the data and then we are going to perform also the inference statistics. So in, under inference statistics, we are going to divide into two kind of things that we are going to learn. The first one is differences. Differences differences lah. Differences eh. Differences maksudnya apa? Ya Allah, pandainya. Betul lah tu. Haa, ah, perbezaan. Itu betul lah. Differences eh. You are going to learn about differences eh. So the next one are going, you are going to learn about correlation. Apa itu correlation? Per, per, uh, bukan persamaan, dia panggil perkaitan. Haa, ah, perkaitan. Lagi apa? Uh, hubungan lagi association. So ini semua fall under the second hypothesis. So all of these are going to be uh, discussed together together in this two day workshop eh. Ha, ini semua yang kita akan belajar. Ini saja. So adakah kita akan belajar simple linear regression? Tak, awak tak belajar yang tu. tentu awak belajar dekat sekolah pondok lah, eh dalam syllabus awak tak belajar benda tu eh. Awak belajar differences dengan correlation uh, atau ini atau eh? atau uh, perkaitan atau hubungan atau association. So uh, any one of these eh And then you are going also to learn about the descriptive statistics comprises as follow. So the first one you are going to learn about the F and F. F and percentage. F and percentage ni apa? Frequency and percentage lah. Contoh frequency apa? Macam tadilah kita ada male lagi. Female kan? Betul tak? Ingat lagi male dengan female kita contoh yang sebelum ni? Ke ataupun awak dah macam eh male female mana pula ni? Ah. Ha. <laughs> yang select sebelum ni kita dah cerita contoh tadi tu kan? Kotak yang anda perlu tanda tu kan? So data itu akan di present ataupun diwakilkan dengan mengira bilangan frequency of the male and frequency of the female and also with regard to dia percentage. Ya, itu adalah kaedah mengira bagi data nominal. Baik. Kemudian kita akan belajar juga mengenai uh, reliability. Reliability ni mungkin saya tak go deep lah tapi saya go agak superficial. Reliability also known as the ujian kepersisan. Apa dia? Persis lah, persis. Persis. Ha, persis ni bukan pertusis. Pertusis tu penyakit. Masya-Allah kana wa malam yasya'lan yakun. Okey. Apa maksud reliability? Adalah ujian kepersisan. Eh. Contoh reliability ni nanti kita bincanglah sekejap lagi. Kita nak bincang terus sekarang. Awak suka saya bentangkan satu, nak bentang terus sekarang ke nanti kemudian? Saya tanya ni, ni, ni ini kita ni sebenarnya laser fair tau. Tanya. Okey, okey tak? Kita nak teruskan lagi? Tak nak. Okey, dah habis kelas? Okey, salam. Assalamualaikum. Okay, reliability sebenarnya terbagi kepada empat. Ha. Ah. In a nutshell, reliability is actually uh, comprises of four different type of reliability lah which is I'm going to discuss it after this lah eh. Saya pergi ke slide yang sebelah sekejap lagi. Okay, so now uh, we are going also to learn about the MCT. MCT known as what? MCT, Measurement of Central Tendency. Pengukuran kecenderungan, apa dia? Saya dah bagi translation lah tu. Pengukuran kecenderungan, apa dia? Center atau center? Tengah. Eh? Ha, tengah ataupun kita panggil memusat. Lah. Ha, memusat. Ha, pengukuran kecenderungan memusat. Dia punya bahasa statistik. Kalau orang kata pengukuran uh, apa ni, kecenderungan tengah, orang kata, orang kata awak mencarut ke jadi tengah? Tak, tak, tak. Ta. Saya nak cakap statistik tu. Ha, dia akan jadi mencarut. Eh? Jadi jangan cakap pengukuran kecenderungan menengah. Jangan. Cakap kecenderungan memu memusat. Okay, next is the MD. MD is what? Measurement of what? Ini adalah central tendency. Okey, kemudian kita ada MD. MD apa? Measurement of Measurement of tak apa salah pun tak apa. Paling-paling pun kena bahannya. Measurement of <laughs> Measurement of this apa? This distorted. Distorted. this total bukan this total. Dispersion eh. Ha, naris betul eh. Ha, dispersion. Betul betul tak? Pengukuran serakan dalam bahasa Melayu dipanggil sebagai pengukuran serakan. Okey, setakat, setakat ni jelas? Jelas tak jelas? ke ataupun nak saya repeat? Ha, uh, yang mana satu nak repeat? But then in exam. In exam, up to you. You want to answer in English, in Malay also can. If you do not want to answer, you want to answer in a video format also can. Up to you. kan? <laughs> you did everything but you feel like, mm, I want to present it as a video lah. So you make a live video, about 10 minutes, something like that, you discuss about what the findings that you get. Also can, no problem. Uh, because it's 10% only, And then it's uh, only measure the ability for you to use the computer application in solving the uh, statistical problem lah. Like I give you the data, and then you are going to analyze the data based on what we learn today and the other day. Faham eh? And after that, if you cannot follow, you can also refer to the YouTube channel lah. Eh? And then you can follow accordingly. And then if you are very lazy, you can follow your friend also lah. How your friend doing it? And then you doing it yourself. <laughs> just like that. Eh? Uh, but make sure that you understand lah, because in the end of the day. I'm not going to teach you how to become a statistician actually. I'm going to teach you how to value the statistics as the tools. Okay saya kata, tolong hargai ilmu ini sebagai satu tool saja to make your decision and to make your life easier. To discuss with the scientists, to discuss with the uh, experts uh, about your findings and so on. So, bukan guna ilmu ini adalah untuk menjadi expert sangat pun dalam bidang itu. Tapi kalau siapa di antara 15 orang nak jadi expert dalam statistik, up to you lah. Ha, tapi in a nutshell, it's just a tool. Macam you belajar pakai screwdriver untuk buka tayar kereta. Eh? Memang tak boleh buka lah kan? Screwdriver mana boleh buka tayar kereta? <laughs> <laughs> Yang perempuan ni pun nanggu. Ya betul lah. <laughs> Contoh eh. <laughs> Alright. Alright, so the next one MCT, MD, uh, Frequency Reliability. And then we are going to learn also about the center. Eh? Center Center ni also central data ataupun kita panggil sebagai... Oh, sorry, bukan central data lah. This one is also known as... Uh, normality. Uh, saya lebih suka gunakan perkataan normality. So, normality are going to be performed by two version. The first version using the graphic. And then, the next one will be uh, using the statistics. So, sometimes, you tak nampak lagi benda-benda ni saya cerita tau. Tapi nanti selepas ni, when I try to open up your mind using the data and so on, barulah you nampak, oh, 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 macam ni memang. Dia akan, you akan, apa oh, benda, apa maknanya, apa tak faham, apa-apa pun. Tak apa. Nanti kejap lagi, insyaAllah ta'ala alayatun. Tuan-tuan dan puan akan diberi kefahaman itu. Kalau masih tak faham, saya galakkan tuan-tuan dan puan menyediakan bukannya air ice mountain tetapi air zam-zam dan beberapa kismis doa. <laughs> okay. Jelas kan? Eh? Ha, itu contohlah kan kalau nak lagi senang faham. Alright. So we have the frequency, MCT, MD, reliability, normality and uh, another one is if I'm not mistaken is uh, fall under the others uh, lah. Yang others ni nanti saya fikirkan eh. Tapi yang utama adalah more on the MCT and MD. Okay. So now let us talk about the reliability. Uh, reliability. Reliability consists of four different uh, reliability tests. These one are going to be measured usually using the Cronbach alpha. Cronbach alpha. So why we are going to use the reliability because we want to test whether our instrument is quite good or not good. Example eh you have the dart, you know dart macam tempat nak tembak tu, you have the uh, target that you want to fire eh using the um, apa nama ni? masih you buat archery ke you tembak pakai pistol ke senapang ke so you tembak ta ni contoh this is called what this is called reliable but not but not accurate sebab yang tengah kat sini okey ni yang tengah awak tembak semua ke tepi dia panggil bottom pure okey kemudian kita ada seorang lagi ni orang yang namanya A yang ni orang nama dia B yang ni orang nama C so kita ada orang yang B yang B ni pula dia tembak ta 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 maksudnya apa dia ni dinamakan sebagai orang yang accurate plus reliable faham tak semua yang ditembak mesti kena tengah semua yang ditembak semuanya bercluster dekat tengah itu ini dipanggil reliable and accurate yang ini dipanggil apa reliable but but not accurate betul Okay. okey orang yang macam mana nak nak jadi sebagai pekerja nanti saya tanya awak yang the next one is yang macam ni pula tot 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 ciu macam Okay. yang sini dipanggil apa not accurate and not reliable ha dia tak reliable jadi antara a b dengan c yang mana awak nak jadikan dia sebagai pekerja ha accurate and reliable kalau awak pilih yang ini maka awak punya noktah dan koma yang salah pada surat awak memang kena 10 kali buatlah <tuh> ha bagi saya ini pada pandangan saya kalau saya saya akan ambil orang a dulu orang b ni saya simpan Nah, ha, sebab A ni bagus tapi untuk uh, yang B ni bagus tapi untuk sistem uh, tugasan eh. Ha, kalau dia uh, berada di tempat-tempat yang tertentu kadang-kadang dia menyusahkan jugaklah kan. Uh, sebab semua benda nak kena perfect. Uh, faham eh perfectionist. Oh, saya cakap perfectionist awak tu macam gelak eh. Saya rasa macam awak ada banyak experience itu. <coughs> okay, whatever it is, itulah manusia kan. Uh. Alright, so we have the reliability consists of four different reliability tests. Example the first one is inter-item. Inter item. Inter item reliability test ni usually being done or usually being used for the instrument reliability test. Example, you dapat question A. Question A tu orang pun jawab, lepas tu you test. Consistent tak orang menjawab daripada soalan nombor 1 sampai nombor 10. Itu dipanggil sebagai inter item. Jelas? Fungsi dia lah eh. The next one we call it as a parallel form. Parallel form. Parallel form reliability test. Parallel form is where we are trying to investigate whether our form or our... Um, Data collection tools or instruments are quite reliable or not when they are going to be uh, conducted in a parallel manner. Contoh, saya hantar soalan dekat awak. Saya hantar juga satu lagi soalan dekat ADET. So, saya comparekan antara awak dan ADET. Is there any difference or not? If there is a consistency, that means the form is quite good lah. That can be used and adapted for your group and another group. Faham ya? Yeah? Nah, itu panggil parallel form. So, the next one we call it as the apa? Inter-item parallel form test retest pernah dengar test retest Ha pretest dengan posttest pernah dengar kan test and retest test and re test ni contoh saya bagi soalan pagi ni nanti petang saya tanya lagi sekali soalan yang sama so i'm going to reevaluate whether my uh, instruments are quite reliable in terms of measuring the reliability index for the beginning of the uh, things and then uh, after the beginning of the uh, intervention and so on itu dipanggil sebagai test and retest so the last one but not least is called the what huh? the item parallel form test retest Uh, lagi satu ni oh lagi satu ni saya reserve lah. Saya letak kat sini kotak kosong lah. <laughs> saya tak ingat eh. Nanti saya bagi tahu. Okey, senang je kan macam tu. Yalah lupa cakap lupa tak tahu cakap tu jangan dengan join yang salah betul tak? Ha. Nah. Okey, so mari kita pergi kepada deskriptif. Dah ready belum? Sebelum tu saya nak tanya, awak nak belajar tak cara nak buat collection data menggunakan online method seperti Google Form dan lain-lain? Nak belajar ke tak nak? Tak nak saya tak ajar. So anda masih kurang hajarlah bab tu. <laughs> kurang diajar bukan kurang ajar kurang diajar baik okey untuk uh, uh, memulakan operasi ini mari kita pergi ke